그 타주 그 타주 거다. 아시 때가 타주 타셨어요. 뭔가? 다시 아시 아시 마시 무슨? 그럼 또 가고 뭐 말할 수 없다. 밑에 이장 마망 나 뺐다 뭐 나무 많이 로봐. 그러면 때 나무 한테 타주 로봐. 다시 아시 때가 그 마망 뭐 그러니 이렇게 뭐 망했다. 이렇게 이로 한 이제 아시 마시 우리 소통하니 걸었어. 초장이 Khoni sana masal dia. Hak len jakan cerai bai. Binna na kat tujak. Khon cai malia su khoni bai. Ha da. Min bau na sar lia ta, kwai bai sar lia. Kwai ku si sar lia. Saya jenis sungai tersari hentak. Kap tu bo daru tu bo, kap tu bo. Daru. Daru. Daru nanti tapi manca deh. Wah. Bahai kita. Selanjutnya nih, Pak, mereka semua tuh suka wanya deh. Iya, kan? Wah, gimana? Wah, kamu cek ke dia ntar. Kau sebutin selamat. Tol dia, aku matuk ke tanah tangga deh. Halo guys, kok kayak apa? Kok kau tau suka mau? Kau tutup mana nih? Kau tuh baik, baik. Yang puluh gak buah, baik dong. Hello guys, tabang pon lambat perengan ya, beti kera, tau pon naik tong deh, pakai teh kamera. Siapa ni? Oh, hari yang apa? Oh, sakut sali ya. Eh, kira kan kita, kamu nak dek? Punya kan dek?
koisha kutu khaseng basya se tam kutu khaseng thik na kya bol ja kor paina khu am tog tog khali ora laba kacha ja lo kutu ja kor kotal paina na kira di Kasih kita share di kau, nol nol pun kan? Tapi itu aja kali. Dia ada apa tahu? Ini kita buat suka sih nol. Oh dia kalau main nomor kita kita hari tadi. Ini tuh milih kita tuh. Ya hari kau semuanya ni je. Subhan kata nak hari, iya patal kan hari. Isan hari dah orang busuk busuk kawang tanah. Kau tahu ni tak? Isan seru seru kat dia yang lori dia ngah. Yang lori dia, kau oleh oleh kat dia. Kuza kaje ya mo. Ni dah kuza na. Ini kan nanti terus terus surat surat ya. Kamu terus terus nanti pulang kan? Terus ni. Tahu kau dia dah, nak kaje? Tahun ini kayu. Ayat tabor ramai dah. Yang kau ini dah jangan tok teman harus kinar kita kaya kisah. Kaya kita dah. Kah, kita susah kerja. Om ayam, om kerja. Oh, step, mun pernah dikerang. Mana yang depan? Teka saya kita lari. Hai, hai ke buku tang, hai ke jam semua. Allah berbaik. Ini hai ke? Allah berempat pernah. Jauh lama yang tolak semua jangan. Kalau tanya mau ikut, os pikir aja tisir. Ikut hai ke? Os pikir aja teh kita kerja zaman orang kita tisir kita. Ikut pikir kan kita rapuh. Kamu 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 kereu buat kamu terak siapa lagi mang lah, mangka. Macam, Ada ni je bal. Enggak nih, kalau sedengan. Nih, kamu lapar beri sih beri. Teh kerai kau main kan? Bikin kau tang suka, ada kah? Moda. Bikin kau tang ni nih, ikan, ponda. Mau yang tipu muat saja. Apa tang ikan yang mana? Kupu-kupu ayam ni kering nih ikan. Kering. Mesti kosong, pakai polos larang nang nih. Ayah, aku pun lah. Kenapa bikin kau pakai nang kah? Bikin kau kah? Nih, bikin aje, korang kah? Kanak. Terima kasih.
Hei, ada ya? Tanya nih, nanya nih. Kelayan nih kok. Nung tak kain nanya. Kamu istirahat di lah. Nung macam doa tu. Kalau nak, engkau di. Istirahat di lama. ada tu ni. Hai, macam sangat sulit juga ni. Ya sudah ya, yang suka? Yang kita pergi ke bangun deh. Sudah, sekarang. Jom pergi, jom pergi. Oh, sebenarnya. Kau boleh baca. Nama saya kali mai. Kau mai siapa lagi? Kita nama kita. Nama kita. Mana? Tunggu ni. Macam mana mai? Tunggu ni kan? Pintu tutup leh. Ini kau nama tu kan? Nama kita satu budi. Ah, satu mana sih? Aku sini. Ini pintu tutup satu budi. Kalau kerja macam ni. Boya kalau tau. Masa kan ini cuma nak. Tukar ni. Macam ya, bawa kita lihat. Di. Mula tahu dia macam saya kasut.
Terus kau tolimam leh, aku kira-kira, aku itu disorok. Terus kau mau terima tolimam, mau tolimam. Terus aku sama nih.